Peace be upon you and God's mercy and blessings. Good morning. Greetings to all of you who are with me and also Hanif Miswan your this morning for Malaysia today. Praise be to God, Hanif. Correct. We are starting your morning with a one hour sharing session, God willing, with various topics we want to discuss today. Correct. Today is Wednesday, January 15 2025, already mid January, and hopefully all is well for those of you who started January on a positive note. That's what we want. 愿你们平安，愿珍珠的赐名与祝福与你们同在。早上好，将今天早上与我和哈尼夫、米斯莫一起的各位致以问候。欢迎来到今日马来西亚。感谢珍珠、哈尼夫，我们将通过分享来开启你们的早晨，希望能与大家共度一个小时。今天我们将讨论各种话题。今天是二零二五年一月十五日，呃，星期三，已经是一月中旬了。希望你们能以积极的心态开始这个一月，一切顺利。 Seteng seru apa yang kita harapkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Salam sejahtera kepada anda semua yang bersama-sama dengan saya dan juga Hanif Miswan pada yep. pada pagi ini untuk Malaysia hari ini. Alhamdulillah Hanif. Betul. Kita hidupkan pagi anda semua dengan perkongsian insya-Allah satu jam bersama dengan anda dengan pelbagai topik yang kita nak sentuh Masjur, hari ini. Hari ini hari Rabu 15 Januari 2025. Ha dah pertengahan bulan Januari dan yep. semoga baik-baik saja untuk anda yang Uh, memulakan Januari dengan nota yang positif itu yang kita nak kepada mereka yang mungkin agak kurang menasib baik sepanjang awal permulaan tahun 2025 ini kita mulakan jauh lagi perjalanan itu Ha that's what we want. That's what we want. British. <laughs> terus jadi British Ooh. member sebelah kan. Okey, itu dia tadi kita kongsikan bersama dengan anda dan menjadi topik yeah. kita dalam kita uh, terunja melihat kepada bagaimana teknologi itu dapat mengubah sekelip mata hmm. untuk menjadikan tiga bahasa terus tetapi dalam masa yang sama ia juga akan menjadi satu yang bahaya. Pertama sekali apabila ianya digunakan pada jalan yang salah betul scam dan sebagainya hmm. itulah teknologi yang digunakan. bayangkan kami berdua pun hampir terpedaya eh betul ke kita bercakap mm -hmm. english ni ketika mm -hmm. Malaysia hari mm -hmm. ni that's dan so, ada kesempatan juga ha. untuk uh, mungkin menjual yeah. barang-barang kepada orang dan lain lebih mudah terpedaya dengan perkara seperti itu itu kalau disalahgunakanlah dan itu angle perbincangan kita pada hari ini kita nak bersama dengan dua individu yang pastinya sangat sesuai bercakap kenaam kali ini iaitu saya nak perkenalkan terlebih dahulu di hujung sana Encik Siraj Jalil, Presiden Persatuan Pengguna Cyber Malaysia MCCA. Assalamualaikum. Terima kasih bersama dengan kami. Ya, dan ada Encik Ahmad Faizal Zulkifli, Ketua Pegawai Operasi Yayasan Digital Malaysia. Ah, ha, dia, dia bawa barang-barang. Dia ini dah bawa peralatan ini. dia hari Ini adalah benda dia nak buat ha, dengan kita ni. Yang ini yang saya seram ni. Okey, uh, sebelum tu. Ya. Pastinya kita semua dah catna dengan kewujudan AI. Kita semua dah catna bagaimana AI ni dapat membantu dalam masa yang sama. Pernah ada satu fasa. Pekerja-pekerja uh, ataupun kita lah eh, sebagai hmm. mereka yang uh, mengendalikan front line ataupun dia hadapan ini agak um, sedikit goyah apabila melihat kepada kewujudan AI ini. Yeah, ya. Kerana Mungkin ianya akan menggantikan macam sekarang penyampaian radio pun hmm. dan menggunakan AI. Eh? Yeah. Jadi uh, bagaimana secara permulaan bila kita memahami dari sudut yang uh, AI ini sebenarnya bukan 100% dapat memberi bahaya. Tapi mungkin dia dapat membantu juga dari segi um, banyak perkara, Betul. teknologi perkembangan terutama sekali. Eh, coba eh. Ha, Ha. Mm, pertama sekali kita kena faham lah apa itu AI. Mm. Yeah. Okay. Uh -huh. AI itu uh, artificial intelligence bahasa Inggris, uh -huh. Inggeris yang mana satu teknologi yang dibangunkan untuk meniru uh, kita punya kecerdasan kerja, manusia lah. Okay. Tetapi kita uh, tak tetap sistem. Dia kosong eh. So, dia perlukan beberapa perkara lah antaranya mesin uh, yang power dan sebagainya uh, yang akan datang ni saya dengar kita kata Quantum Computer umpama kata, uh -huh. Uh -huh. which is benda tu lagi laju kan. So, uh, lagi satu uh, benda yang paling penting dalam AI ni dia perlukan data. Hmm. So, dia ada pelbagai sumber data. Hmm. So, itu, itu kita panggil data set. So, data set tu kita masih boleh kawal lagi lah okay. ke mana dia nak pergi. Arahan-arahan arahan diberi pun itu dikira sebagai sumber data dia, yeah. data set dia. Jadi sebagai contoh saya rasa ramai dekat luar sana pakai chatbot yeah. apa ni macam boleh mention got chat gpt dan sebagainya. Yeah. Kan? Mm -hmm. So sumber data itu adalah ruang ruang apa dunia internet itulah sumber data dia. Mm -hmm. uh, arahan dia begitu. Jadi mm. uh, macam mana dia nak terjemahkan ke dalam bahasa kita Uh, macam kita komunikasi tu adalah uh, melalui algoritma yang dipanggil machine learning lah. Hmm. So dia belajar macam mana kita treat dia. Hmm. Macam mana dia nak rumuskan semua data tu untuk bagi input kepada kita pula. Yeah. So okay. itu yang kita nampak macam AI tu macam macam dulu kita panggil google nak cari apa-apa kan. Okay. Ha, sekarang, sekarang kita apa -apa? cek GPT AI lah. Ya GPT. Ya, itu so, <laughs> sebagai contoh. Betul. Uh, soalan saya mudah eh Encik check sirat sini sebab hmm. saya saya suka kalau dia ni cakap ni. <laughs> Sejauh mana menggerunkan penyalahgunaan AI uh, okey. Uh, kita biasa tengok cerita eh uh, apa? filem-filem uh, uh, adiwira kan. Ya. Yeah. Uh, kebolehan uh, paling yang kita takut sebenarnya adalah kebolehan seseorang itu klon uh, kita yeah. dia boleh menyerupai oh, orang wajah, lain. wajah okay. semua itu ataupun antara watak-watak yang paling menunjukkan hebatnya Hadi Wira ni mm. adalah kebolehan melibatkan otak mm. dia boleh baca masa depan mm. dia boleh tahu apa yang orang lain fikir mm. dia boleh merangka uh, tuju seorang dan sebagainya Artificial Intelligence AI ni berpotensi ke situ mm. sehingga ke tahap mm. itu mm. Tahap itu, sebab kalau kata data data set uh, saudara Faizal cakap tadi data set kita tentang sikap kita emosi kita dah lama kita kongsi pun okay. di platform media sosial dan data tu dah diguna pakai oleh pelbagai organisasi termasuk dalam pilihan raya di US sebagai contoh sejak zaman Barack Obama dah guna analitik melibatkan uh, emosi dan Betul. sikap dan perangai kita yeah. maksudnya kewujudan data tu dah lama hmm. hari ini bayangkan pelbagai platform media sosial menyumbang kepada uh, uh, kepada kegunaan AI tadi hmm. dan AI itu pula dah digunakan pakai oleh jutaan manusia dunia, termasuklah pengguna di Malaysia ini yeah. yang berkongsi pula maklumat pemikiran dia betul apa yang tak tahu kita tanya AI. Yeah. apa yang kita tahu pun kita tanya dia Saya juga saja nak borak apa pun ada sekarang mm. hari ini pula even das ada dasar-dasar tentu organisasi tentu menggalakkan pengguna menggunakan AI maknanya berkongsi maklumat-maklumat cara kerja dan sebagainya okay. jadi data ni kalau combine semua itulah manusia mm -mm. emosi hati kita dan akal yeah. betul jadi kedua-dua itu dah, dah didatakan jadi mm. apa yang menjadi persoalan adalah kalau kita manusia biasa ni yang mm. bukan duduk kelompok penjenayah ni mm. seronok menggunakan adakah penjenayah pun tak seronok menggunakannya dia oh. lagi seronok Beronok, jadi ya? kalau oh. kerja AI AI ni memudahkan kerja kita hakikatnya sebagai mm. kerani sebagai pengacara yeah. penjenayah pun mudah dia lagi kerja 10 dia. 10 kali 10 kali lagi kalau dia mudah. nak setting satu mangsa dulu memakan masa 2 3 hari dia nak belajar dah. hari ni mungkin 2 3 minit dia dah boleh faham dah dan dia automate that process hmm. untuk memerangkap mangsa. Sebab tu hari ini kita akan tunjuk dan demonstrasikan hmm. antara bibit-bibit yang simple, hmm. mungkin di peringkat pem, uh, uh, mereka mahir dalam teknologi hmm. macam hmm. saudara Faizal kita ini untuk me bagi orang biasa adalah satu benda yang akan membuka mata kita supaya kita kena sedar AI ini perlu ada dua hmm. pandangan hmm. kita okay. happy gunakannya dan kita kena sentiasa kena skeptik menggunakannya. Ya, betul. Bila dengar juga. Cik Shiraj ya. uh, kongsikan, hmm. uh, kita rasa macam sangat rindu dengan cara tradisional kita kan. Uh, <laughs> dah rasa macam khuatir semua benda nak dikongsikan. Hmm. Okey, kita terus sahaja kepada uh, sesi demo kita hmm. kerana kita pun masa hmm. macam biasalah kan. Sekarang dah 10.35 minit pagi eh. Okey, jom uh, kita <laughs> kongsikan. Tu pun nak kongsikan juga eh. Kena, ha, contoh, kena. Ha, Contoh <laughs> <laughs> Okey, katanya okay. ada nak tunjukkan ya. Kita sebut mm -hmm. simulasi, dia yeah. lagi simple. Uh, mungkin ada banyak yang macam uh, AI yang disalahgunalah eh hmm. uh, dekat ni untuk keguna uh, antaranya jenayah scam lah. Okay. So yang kebanyakan kita tengok pihak-pihak uh, netizen kongsikan adalah berkenaan dengan bagaimana video call dibuat hmm. menggunakan uh, muka uh, anggota polis ataupun pegawai polis berpangkat tinggi okay. ada yang menggunakan macam-macam uh, yang konon-konon dia negara. dekat bah, uh, kan dekat belakang latar belakang tu uh, konon-kononnya uh, IPD pada polis dan oh, sebagainya okay. so dia, dia nak meyakinkan mangsa dia a Macau scam tapi dia dah upgrade dia dah pergi pada video call pula dan hmm. membuktikan bahawa dia tu betul, betul? panggil daripada hmm. dari polis sampai dan sebagainya. berani video call yes. kan yes. Yeah. Okay. so dia menggunakanlah muka-muka anggota -muka polis dan sebagainya okay. Okay. jadi untuk hari ni kita kongsikan juga bagaimana perkara tu dibuat okay. tapi jangan tanya macam mana buatlah okey okey itulah uh, okay. pastinya kan Okay. Iaitu, tanya, kalau, eh? kita, <laughs> kalau kita tanya pun takut kita yang tak tertanggung okay. dengan pelajaran itu. Saya okay. akan buat satu panggilan video call okay. mungkin kepada Hanif. Okey, okey, mm -hmm. uh, Mungkin Hanif boleh call akan phone. Uh, so, kita tengok. Live ya? ni Live eh. Ya. Yeah. Okey. Okey, okay, saya akan buat satu panggilan telefon. Okey, kita sama-sama melihat kepada mungkin skrin di atas ini. Hanif boleh jawab panggilan tersebut. Okey, saya, eh? okay. okay. saya jawab. Saya jawab. Sebab saya dapat okey dah dapat daripada Goku okey sekarang saya dah jawab panggilan telefon ini di mana wajah <laughs> saya kat ha. wajah saya sedang dipaparkan Eh, awak okay. cakap dengan siapa tu ni haa -ha, hanif okay. hanif sebiji hanif. hanif muka hanif dekat situ <laughs> kalau saya yang dah hari-hari bersiaran dengan dia saya memang tahu senyum dia gigi dia sama jadi rambut rambut rambut, jenis jenis rambut, jenis lah. rambut, rambut sedikit Kita beza Rambut, tracking ai muka yeah. okey dekat keseluruhan So, kalau saya pakai topi mungkin uh, dah nampak sama betul-betul oh, lah. Okay. Uh, okay. Satu wajah, image. Yang kedua suara. Suara. Suara, suara pun sama, dia boleh suara. copy kan macam Ini mana yang kita suara tengok suara video ni, video tadi? Kita hanya perlukan sekurang-kurangnya 10 saat. Suara anda oh. untuk kita dapatkan you punya pattern of uh, punya pencakap M uh. Wave tu. Kita lagi mudah Lanif. Ha. Kalau yeah. kata 10 saat, mereka boleh dapatkan visual kita belabak-lambak yeah. eh. Betul. <laughs> kalau perasan eh dekat uh, dekat beberapa uh, platform social media ya. Eh, Sangat so handsome, lah, handsome lah, handsome. <laughs> camera dah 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 dia dah menggunakan teknologi AI untuk buat iklan-iklan menggunakan uh, antaranya pemimpin negara dan sebagainya yeah. Untuk yeah, mempromosikan betul. kempen a tak wujud tu. Mhm mm betul. Ah, kan. So banyak kita tengok kan dan kalau perhati betul-betul suara tu memang suara betul. Uh, so itu sekarang AI. Dulu okay. mungkin tak setara itu tapi zaman sekarang ni dia dah AI tu macam kita kata dah ya, ditrade teknologi ya. lagi ni dan kebetulan hardware pun dah ada support dan Sabar sebagainya. Sabannya boleh juga buat daripada gambar nak di superimpose kan uh, uh, ya. boleh tak ada masalah ya. di fake dan sebagainya. Hmm. Kalau kita tengok AI sekarang ni, hmm. malahan nak buat movie pun pakai AI 100% pun boleh. Hmm. Uh, yang terbaru saya tak, tak saya lah ada satu viral satu video ada satu uh, remaja ni dia buat video konon-konon dia kahwin dengan satu uh, penyanyi K-pop. Uh -huh. Yang hadir pula kepada majlis dia tu antaranya selebriti pemain bola lah macam Cristiano Ronaldo lah Oh semua. datang eh. Hmm. Dan dia buat dalam bentuk yang kita tengok macam movie betul. Soalan majlis tu wujud. Soalan wow. majlis tu wujud betul. Wow. Wow. Dan 100% dia gunakan AI. Hmm. wow hmm dan mukanya betul semua betul. So okay, memang... maknanya ini tak ada kekangan selain daripada adakah AI ni mahal ataupun untuk men untuk mendapatkan um, satu kualiti yang baik menjadikan ia sangat real. Maknanya tak ada kekangan dalam kalangan penjenayah untuk mendapatkan uh, akses ini. Untuk penjenayah ni dia sanggup melabur. Sebab diorang adalah jenayah bersendikit untuk uh, jenayah scam ni uh, terutama scam lah yang menggunakan uh, teknologi AI ni kebanyakan ya kan. Susah so, nak melabur malahan even scam tu sendiri pun dia sanggup beli data. Kadang-kadang mm. yeah. mm. nah, kita dapat panggilan dia sebut nama kita, IC nama kita, betul, alamat betul. rumah kita mm. dan sebagainya. Mm. Mm. So itu data daripada sumber yang dia beli. Ada je jalan dia. Mm. So, mm. Dia okay. akan bayar Okey. Uh, saya nak kembali kepada komen yang terlebih dahulu. Mungkin Cik Siraj boleh kongsikan berkenaan mm. perkara ini. Amin kata, uh, jenayah cyber AI pada masa kini lebih kompleks dengan penipuan rumit untuk diselesaikannya. Uh, jadi uh, pihak berkuasa uh, perlulah ada satu perundangan baru yang memberi definisi menyeluruh mengenai jenayah penyalahgunaan AI. Okay. Uh, perlu uh, kita sampai ka, ke tahap ka, itu kalau khusus kepada AI punya jenayah? Negara kita ada uh, NAIO, National Artificial Intelligence Office okay. uh, di bawah Kementerian Digital. Uh, di, uh, NAIO ini berfungsi uh, untuk menyelia pembangunan AI dalam negara kita dan kita ada fakulti AI sebagai contoh di UTM. Itu aspek pembangunan. Hmm. Walau bagaimanapun isu melibatkan keselamatan terkait cyber ni dia bukan lagi level jenayah di peringkat bawah polis. Hmm. Uh, jenayah cyber ini juga dah diangkat uh, ke tahap dipanggil jenayah uh, antarabangsa. Okay. Hmm. Dan uh, perbincangan melibatkan ancaman daripada jenayah cyber termasuklah ancaman terbaru ni yang beyond pemikiran kita adalah AI hmm. apabila hmm. menggunakan AI dibincangkan juga di peringkat pertubuhan bangsa-bangsa uh, bersatu dan di dalam negara kita antara agensi yang penting memikirkan uh, tahap risiko mm -hmm. seperti itu mm -hmm. adalah di bawah agensi keselamatan cyber negara NCSA okay. sebagai oh. contoh. Kemudian kita ada technical group seperti yang di bawah Cyber Security Malaysia. Kita ada uh, MCMC yang menyelia soal uh, internet. Yeah. Tapi AI ni macam tadi dua daripada uh, perasaan, emosi kita kepada akal. Mm -hmm. Dan kita tengok tadi adalah visual, paparan. Mm -hmm. Maksudnya, Muka. image, mm -hmm. uh, gambar, video, suara, suara uh, dan juga scene. Mm. Benda mm. apa sahaja yang kita nampak depan mata itu hari ini basic dah untuk AI. Okay. Yang bila dia dikombinasikan, maksudnya data tentang profil kita itu dah bertebaran lah mm. 500 tempat. Hackers cuik data, dijual dekat black market, dekat mm. dark web. Kemudian kita punya perkongsian kita sendiri. ini data-data hmm, okay. lah kita bagi kat penjenayah ni. Betul. Kita upload gambar kita setiap hari, yeah. video kita setiap hari, hmm. apa kita buat. Kalau panggil macam contohnya iklan-iklan yang dibuat adalah random hmm. untuk target mangsa. Hmm. Yang bahayanya ke tahap jenayah ni bila kita targeted, dah hmm. disasarkan hmm. untuk kepada siapa? Contoh hmm. ada organisasi-organisasi okay. uh, yang besar, lebatkan korporat. Mm. Uh, mm. yeah. uh, mungkin jawatan-jawatan chief level sebagai mm. contoh betul. yang disasarkan untuk... Targeted ya. Mm. Uh, boleh Sebab jadi. Saya rasa mereka akan target jerung-jerung <coughs> besar lah untuk mm. uh, lebih berbaloi daripada sikit-sikit mungkin uh, yeah. dia punya oh, betul. kerjanya lebih renyah. Okey, satu lagi demo untuk sebagai penutup perbincangan mm. kita yang nak dikongsikan menggunakan gambar sahaja, mm. betul? Uh, saya rasa mungkin uh, pasal kita sebut pasal voice tadi kan, mm -hmm. voice mm -hmm. dia okey. Mungkin Kita saya ada satu, satu minit satu, je lagi, boleh? saya okay. sikit saja. Okey, boleh. Oh, so, uh, boys, right? uh, boys, hmm. pasal voice, eh? Voice, saya akan call satu nombor, tapi nombor lain yang keluar. Dan nombor tu you kenal mungkin. Uh, kita verify. Mungkin Siga, saya tak? call Encik Hanif. Oh. Ini spoofing. dia nama Jambai spoof Hanim. call. Jangan. Cuba Saya lah. lagi takut kalau nombor wife saya je keluar. <laughs> <laughs> yang lain tak. Takut benda skam dengan wife. Sebab uh, dia macam ni. Uh, uh, kita kata apa? Uh, Phone macam, contact dia contoh, dah dapat yeah, access. Saya call hmm. uh, tapi menggunakan nombor Hanif. Okay. Tapi saya gunakan voice sanif pula. Panggil penyamaran. Okey boleh kita, break. kita oh, try. Okey okay, saya cuba sekejap Eh. Sorry. Ini yang berlaku selalunya apabila mereka ingin menjam wang dan sebagainya kan. Mm. Sebab Betul. orang yang percaya mungkin, oh okey kawan dalam susah. Mm. Tahu-tahu je jumpa, eh bila masa aku telefon untuk minta wang sebenarnya. Selalu terjadi. Mm. Ini juga antaranya. Okay, sekejap, uh, kita cuba eh. untuk uh, menunjukkan demo bagaimana nombor telefon kenalan anda boleh hubungi anda menggunakan suara dia. Tetapi sebenarnya yang menelpon adalah nah, scam. Orang sebalik ni lah. Okey. Mm -hmm. Okey, sekejap eh. Saya uh, saya akan buat satu panggilan. Okey. Mm. Okey, <coughs> okay, spoof. Jadi spoof ni uh, is a komunikasi. Mm. Maknanya dari sudut mm -hmm. telekomunikasi tu mm. uh, dah boleh disamakan. Dan terbaru ni sebagai contoh uh, SMS saya ni saya sendiri. Mm -hmm. Okey. Saya gunakan salah satu pigmatan perbankan. Mm -hmm. Dan spoof ni ke tahap dia boleh spoof nombor SMS tu. Mm -hmm. Maksudnya kita mm -hmm. biasa terima TAC tu nombor 12345. Yeah, ya yeah, ya yeah, ya yeah. contoh. Okay, hmm. Itu official hmm. yang bank ni pakai. Dan skamer akan hantar juga phishing link mm -hmm. menggunakan nombor yang sama. Okay. Faham tak? Jadi uh, tahu, uh, eh. uh, kalau kita uh, chat na yang biasa SMS itu dia kita akan potensi klik link tu. Yalah. Hmm. Walhal bila kita klik link tu dia nak OTP, yeah. TAC daripada kita. Yeah, yeah. Jadi bayangkan penyamaran yang dibuat hmm. uh, hari ini, dia dah ke tahap yang sangat advance betul? termasuk hmm. penyamaran dari sudut panggilan uh, uh, suara. Boleh. Hmm. Panggil, Okey. Adakah kita boleh cuba boleh. Uh, masih saya... ada beberapa minit sahaja sikit lagi. Sikit saja saya tunjuk eh. Ha, ha, sikit, right. Betul. Uh, saya tengah mencari nombor Hanif ni. Okey, nak bagi tahu kan nak semua, tahu semua satu Malaysia pula tahu <laughs> <dan> nombor Hanif <laughs> ya. Tak, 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 tak apa tak apa. <laughs> saya ada nombor dia. <laughs> ya. Ada nombor. Okay. Okay. Saya baru nak beritahu tadi. Saya baru dia tersepuk. Okey, kita cuba Oh, Mm -hmm. Sekejap. Saya ada teknikal sikit. Tak apa, saya cuba dulu. Eh. Mm -hmm. Okey. Hanif. Okey. h a f uh... Banyak pula mesej yang masuk. Ini mesej grup. Uh, oh, boleh. <laughs> Lain ni bukan. Oh, tapi ada nombor, nombor lain lah. Ada, ada, ada. Ada ni. Ada orang okay. ni saya pakai nombor lain. Betul. Mm -hmm. Sedang, uh, sepatutnya saya akan pakai nombor Cik Siraj. Okey. Mm -hmm. So, yang sepatutnya keluar nombor Cik Siraj. Okey. Okey. Uh, itu sebagai contoh lah. Tak apa, tutup. Jangan bagi tunjuk nombor dia. Okey. Okay. <laughs> uh, okay. so, so, uh, so, maknanya cross on this. Maknanya panggilan dibuat oleh orang lain. Ya, yeah, faham. Menggunakan identiti pemanggil lain. orang lain. Mm -hmm. tapi, Jadi, siapa pemanggil identiti tu boleh ditukar kepada sesiapa saja siapa saja kita tahu itu di dalam scope color ID itu By, dia kan aa, uh, call sampai call sebab kadang-kadang message orang dah tak percaya bila dengar suara telefon sendiri kan uh -huh. mungkin itu lebih memberikan kepercayaan dengar, pula, anda anda, ha, dengar pula, ancaman, pula suara ni jadi ancaman ancaman paling okay. mudah kita nak bagi faham adalah Ayah mungkin akan keliru tentang anak dia nanti. Yeah. Mm, betul. Anak mungkin keliru tentang adik beradik dia yang akan yeah. pergi. Itulah mm. ancaman jenayah cyber hari ini. Mm. Semakin complicated mm. dan kita kena sentiasa upgrade ilmu mm. untuk kita protect. Kita pun kena itu. on par lah dengan mereka kan okay. uh, sebab kita nak meraihkan teknologi juga tak nak kita menafikan. Baik banyak yang kami belajar terima kasih banyak. Kalau boleh delete balik gambar-gambar saya tadi tu. <laughs> terima kasih kita ucapkan kepada Encik Siraj dan juga Encik yeah. Faizal bersama dengan kita. Itulah dia yang kita kongsikan harapnya sama-sama hmm. kita tingkatkan protection kita sendiri kan. Betul. Benda yang kita boleh faham insyaAllah daripada perbincangan ini dapat kita kongsikan bersama dengan anda semua. Okay. Baik, kita nak rehat seketika. Menteri, seketika kejap lagi ni ada perkongsiannya. Um, terus kekalah dengan kami di Malaysia hari ini. Okay?